Kerajaan Negeri Sembilan mengucapkan takziah ke atas 10 buah keluarga ahli keluarganya terlibat dalam nahas helikopter terhempas di Lumut, Perak. Menteri Besar Negeri Sembilan, Datuk Seri Aminuddin Harun turut bersimpati dan mendoakan agar ahli keluarga terlibat diberi kekuatan dalam menempuh ujian ini. Saya bagi pihak kerajaan ingin melatamkan ucapan takziah kepada 10 keluarga yang terlibat dalam kemalangan di Tentera Laut di Raja Malaysia di Lumut, dan juga melibatkan seorang yang akan dikebumikan di Negeri Sembilan. Bagi pihak kerajaan negeri, kami amat bersimpati dengan apa yang berlaku dan mendoakan agar keluarga dapat bersabar. Beliau berkata demikian ketika ditemui di Jempol. Salah seorang mangsa terlibat, jenazah Muhammad Amirul Faris Muhammad Marzuki akan dikebumikan di Forest Heights, Senawang.